Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ila kaffatil anbiya wal mursalin wa li azwajihi ummahatil mu'minin wa li ahli baitihi wa dhurriyatihi wa ashabihi ajma'in wa thumma ila arwahi masyayikhina wa muallimina wa ulama'ina wa khususan ila ruhi syaikhi musannif hadzal kitab wa usulihi wa furu'i wa man yantasibu ilaihi ajma'in syai'u lillahi lana wa lahumul fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifina bika bil hikmah wa iftah 'alaina min ladunka 'ilma kama fatahta 'ala sayyidina Muhammadin sallallahu 'alaihi wasallam bihaqqi Taha sayyidil kaunaini wa jaddil hasanaini abil batuli wal qasimi. Rabbana iftah bainana wa baina qawmina bil haqqa wa anta khairul fatihin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi jaddina sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair ya karim. Amma ba'd. Faqala al-hafiz al-imam at-tirmidhi rahimahullahu ta'ala wa qaddasallahu sirrahu wa nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Haddatsana Qutaybatu qala haddatsana Abu Awanata an Abi Bishrin an Nafi'in an Ibn Umara radhiyallahu ta'ala anhuma أن النبي صلى الله عليه وسلم اتخذ خاتما أو خاتما من فضة فكان يختم به ولا يلبسه. قال أبو عيسى أبو بشر اسمه جعفر بن أبي وحشية رواه النسائي والترمذي وقال الترمذي hadza haditsun sahihun. Alhamdulillah para hadirin sekalian, kita sambung lagi muzakarah kita Syama'il Muhammadiyah. Kita yang dihimpun oleh Imam Tirmizi hadis-hadis tentang kesempurnaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita telah masuk bab yang ke-12. Bab yang ke-12 dah. Daripada 56 bab. Nah, bab yang ke-12 ni daripada 56 bab. Banyak lagi lah. Nah, banyak lagi. Baik. Iaitu bab pada menyatakan hadis-hadis yang telah datang menceritakan tentang cincin Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu ma jaa fi dzikri khatami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dan kita sudah masuk pada malam ni hadis yang kedua daripada hadisul bab,
dan hadis yang ke-88 daripada sekalian hadis-hadis yang dihimpun dalam kitab Syama'il Muhammadiyah. Terlebih dahulu hak lepasnya, hak lepas tu 2 bulan lepas. Bulan lepas tak ada. Nah. 2 bulan lepas sini. Iaitu katanya musannif ada syarah. Ini kata-kata syarah. Syarah ni termasuk guru saya sendiri ni, Syekh Hisham Al-Kamil. Al-Syafi'i Al-Azhari. Dia yang menulis syarah kitab Syama'il dan saya pun sempat mengaji dengan dia direct, nah, masa di Mesir di Azhar dulu. Dia katanya kana lin nabi sallallahu alaihi wasallam khatamani. Nabi ni ada dua cincin, nah, ada dua cincin. Ahaduhuma, satu daripada dua cincin nabi itu, yukhtamu bihi ar-rasailah. Nabi buat untuk mengecok surat-surat. Ni nabi kita sallallahu alaihi wasallam tidak pakar somo-somo. Bukan pakar macam kita ni pakar somo-somolah, ke hulu ke hilir. Nah, ke sana kemari duk pakar somo cicing hak jari kelingking. Jadi hak satunya cincin yang nabi buat tu untuk cok. Nah. Cok surat-surat nabi pakar di jari kelingking. Tapi bukan tangan kiri lah. Ini saya tak ikut sunnah lah ni. kalau hak nabi ya di jari kelingking yang kanan. Dan nabi tak pakai sokmo, nabi pakai untuk cok surat. Lagi akan kita akan baca. Nah. Kemudiannya satu lagi cincin nabi wasani, dan cincin yang kedua yang nabi sallallahu alaihi wasallam pakai senantiasa lizinati waliktidai, untuk perhiasan. Dan nabi pakai sokmo ni. Tu nabi pakai di jari manis. Di jari manis. Tangan kanan, bukan tangan kiri dah. Jadi sunatnya kita pakai nanti bab yang ke-13 kita akan masuk tentang babu ma jaa fi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yatakhattamu fi yaminihi. Tu satu bab yang khusus pula. Apa? Bab yang ketiga belah ni, bab ni tentang cicing nabi. Kemudian bab yang ketiga belah nanti Imam Tirmizi buat satu bab khusus. Apa? Yani nabi SAW pakai cincin dia tadi tu tangan kanan ya, tidak tangan kiri. Nah. Jadi hak sunatnya kita pakai perhiasan ni semua di tangan kanan. Nah, sama ada cincin, jam, orang lelaki tu jelah, tak ada dah lain. Gitu ni. Gelang-gelang mah apa tak boleh. Itu untuk perempuan lah. Nah. Itu. Baik. Jadi hak pakai tangan kiri ni apa khilaful aula, menyalahi yang aula lah, nah. Tidak ikut sunnah. Pasal kalau kedua makan, jadi rasa banyak pula ada cincin tangan kanan ni. Apa pun banyak pula. Oh ni lagi, oh ni lagi. Nah. Jadi nak ambil apa, nak ambil fadilah nabi pakai dua cincin, jadi terpaksa lah ambil selagi tangan iaitu kiri. Itulah gitu. Baik. tak apalah. Jadi nak ayatnya nabi ni ada dua cincin. Satunya nabi bukan pakai senantiasa, hanya untuk mengecok surat, dan satu lagi untuk zinah, apa perhiasan. Hak ni hak nabi pakai semua. Baik, hari ininya masuk hadis yang kedua daripada hadis bab cicing dan hadis yang ke-88 daripada sekalian hadis di dalam kitab Syama'il Muhammadiyah. Kata Al-Hafiz Imam Tirmizi, haddatsana Qutaibatu, mencerita akan kami oleh Qutaibah. Qala, kata Qutaibah, haddatsana, mencerita akan kami Abu Awanata, oleh Abu Awanah. An Abi Bishrin, diriwayatkan daripada Abi Bishrin. Abi Bishrin ni nantinya di bawah tu Imam Tirmizi kata ismuhu Ja'far bin Abi Wahsyiyata. Jadi Abi Bishr ni nama sebenar hak tu kita kata kunyah dia. Nah, Abi Bishrin. Barangkali ada nama dia, anak dia nama Bashar. Jadi dikunyahkan dengan Abu Bashr. Nah, Abu Bishr. Itu. Hak nama sebenar dia nya Ja'far bin Abi Wahsyiyah.
Ja'far anak laki-laki bagi Abi Wahsyiyah, itu nama Abi Bishrin. Daripada Abi Bishrin, An-Nafi'in, daripada diriwayatkan daripada Nafi', Ani bin Umar, diriwayat daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhuma. Nah. Abdullah bin Umar ni kita kerek duk cerita, orang yang paling kuat mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga perkara yang bukan ibadah, yang ini adat pun ditirunya oleh Abdullah bin Umar, bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam beradat jalan, nah, tunduk di mana, tegak di mana, aduh, jejak kaki di mana, habis yang tiru. Kuatnya Abdullah bin Umar ikut Nabi, sehingga ulama apabila tidak jumpa tentang bagaimana kaifiat Nabi dalam satu-satu ibadah, maka ulama akan tengok pada perbuatan Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhu. Ah, tu tengok situ. Pasal Abdullah bin Umar ni akan ikut Nabi. Kalau benda hok bukan ibadah dia ikut Nabi, mimba bil aula kalau dalam bentuk ibadah. Itu. Baik. Apa kata Abdullah bin Umar? Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam ittakhadha, membuat ia Nabi khataman akan satu cincin, min fiddatin, yang diperbuat daripada perak. Itu dah. Daripada perak. Karena emah tu haram lah, tak boleh kita orang laki-laki pakai emah. Ada pun warna seperti emah tu bukan emah. Nah, lama tengok aku, oh, ustaz pakai cincin emah. Ada juga hot water gitu. Oh, macam jahil benar kita tak boleh pakai cincin emah. Ini bukan emah. Ini emah juga ni. Pen ni mana betul? Oh, ustaz pakai pen emah. Aidak lah. Kalau emah agak kaya sungguh lah sayanya. Nah, bukan. Nah, itu warna tiruan saja, asalnya perak juga. Dalilnya kalau kita kiki-kiki, tua warna, nah. Itu. Orang laki-laki tu maklum, emas tu haram, nah. Hatta kalau campur sekalipun, tu berlaku khilaf. Orang panggil suasa atau toso, nah. Setengah pendapat kata tetap haram. Pasal ia termasuk dalam bab muamalah, iza jatama'al halal wal haram, ghulibatil haram. Bila berhimpung antara halal dengan yang haram, maka menang yang haram, walaupun sikit saja yang haram. Tapi kebanyakan ulamanya kata makruh. Makruh orang pakai cincin suasa, orang kelihatan panggil toso, nah, itu. Nak moleknya tak payah pakai lah, pakai cincin perak. Karena Nabi SAW membenarkan laki-laki memakai cincin yang diperbuat daripada perak, dan Nabi pun membuat satu cincin yang diperbuat daripada perak. Fakana yakhtimu bihi, maka adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam membuat cop. Yakhtim ni makna membuat cop, khatam, nah, lebuk-lebuk gitu. Bihi, dengan dia, dengan khatam tadi. Dengan cincin tadi tu Nabi kita bukan buat untuk pakai berhias. Jadi kalau cincinnya Nabi berhias itu batunya bukan perak. Nah, ada batu permata. Maksudnya ada batu permata. Nah, fairuz. Contoh batu fairuz. Nah. Kalau kita pun bolehlah nak ikat nilam ke, nak ikat delima ke, nak ikat zamrud ke, nak ikat jet ke. Sebab cincin yang Nabi pakai untuk zina, untuk berhias, itu batu sebagai permata dia. Tapi kalau cincin yang Nabi buat untuk cop, ni tak ada batu. Dia tak ada batu. Hanya dia ukir selalu. Jadi permata dia tu teruh. Perak tu juga. Diukir nanti hadis seterusnya. Hadis yang ke-91. Diceritakan apa yang diukir oleh Nabi pada cincin yang Nabi buat sebagai cop. Itu. Fakana yakhtimu bihi, maka adalah Nabi SAW mengecop. Mengecop dengan dia, dengan cincin tersebut. Wala yalbasuhu, padahal tidak memakailah ia Nabi hu akan dia,
khatam tadi, akan cincin yang digunakan untuk cok. Maksud tidak pakai di sini, jarang. Jarang-jarang sekali. Nah, artinya Nabi pakai itu bukan untuk zina, bukan untuk pria. Kalau Nabi pakai pun, ada itu urusan dakwah. Dia panggil urusan ini, urusan dakwah. Mana? Diutuhkan surat-surat itu kepada negara-negara luar. Untuk disampaikan dakwah Islam. Nah, gitu dah. Nah, habis. Itu habis hadis itu. Kemudian kata Imam Tirmizi lagi, haddatsana Mahmud bin Ghailan, mencerita akan kami oleh Mahmud bin Ghailan, haddatsana Hafs bin Umar bin Ubaidin, mencerita akan kami oleh Hafs bin Umar bin Ubaid. Hafs bin Umar bin Ubaid itu huwa at-Tanafisiyyu, dia tu dipanggil at-Tanafisi. Apa tahu at-Tanafisi ni? Barangkali kampung atau kabilah dia, barangkali. Qala, berkata Hafs bin Umar bin Ubaid, haddatsana, mencerita akan kami oleh Zuhairun Abu Khaisamata, an Humaidin, diriwayat daripada Humaid, an Anas bin Malikin, diriwayat daripada sahabat Nabi namanya Anas bin Malik. Qala, berkata ia Anas bin Malik, kana khatamu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min fiddatin fassuhu minhu. Ini berarti bukan cincin yang Nabi buat sebagai perhiasan. Ini masih lagi hadis nak cerita tentang cincin yang Nabi guna untuk buat cok, surat-surat rasmi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana? Katanya Anas bin Malik, kana khatamu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, adalah cincin bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni cincin yang Nabi nak buat untuk cok tadi tu, mengecok surat tu, min fiddatin, diperbuat daripada perak. Min tu dipanggil milil ma'khuz. Kemudian batu permatanya apa? Fassuhu, bermula permatanya, permata cincin tersebut, minhu, daripadanya, ini diperbuat daripadanya, daripada fiddah, daripada perak tu sendiri. Tu dah. Baik. Jadi di sini bukan nak cerita tentang cincin zina, bukan. Karena dia cerita anna fassahu al-manqush alaihi laisa min hajarin. Sesungguhnya batu permata yang diukirkan di atasnya itu tidaklah daripada batu, bukan batu. Bal min nafsi ma'danin. Bahkan permata cincin yang diperbuat daripada perak itu sendiri ialah diri perak itu sendiri. Bal min nafsi ma'danin halaqatil khatim. Bahkan diri perak yang dikeliling oleh cincin apa, wahwal fiddah, dan itu yang dijadikan permata itu ialah fiddah itu sendiri, mana perak itu sendiri. Jadi hak Nabi buat sebagai cop itu tidak ada batu permata fairuz ke apa, tak ada. Nah, itu memang daripada perak ya leseh ini, cuma dia buat macam batu, macam permukaan besar gitu. Nah, ini ada banyak ni orang jual. Nah, sekarang ni ada orang buat macam cincin yang dimaksudkan tadi. Iaitu cincin tak ada batu permata, tulis Muhammad Rasulullah. Nah, Muhammad Rasulullah. Ini yang Nabi buat sebagai cok surat-surat rasmi. Itulah gitu. Hadis ni rawahu Abu Daud wa Tirmizi hasanun sahihun. Kemudian kita lanjut lagi. Tengok, sebab daripada satu hadis ke satu hadis itu dia menceritakan hadis-hadis yang sebelum, kayak gitu. Macam tadi Abdullah bin Umar cerita Nabi pernah membuat satu cincin daripada perak dan Nabi gunakan untuk cok, tidak selalu memakaikannya. Tengok, kemudian bila gitu orang tertanya-tanya, Nabi guna wak cok, lepas tu batu permata dia diperbuat daripada apa? Fairuz ke? Delima ke? Nilam ke? Zamrud ke? Ada.
Jawab dengan hadis Anas bin Malik pula. Tidak. Batu permata tu ialah diri Perak tu sendiri. Ha, gitu. Tak ada batu-batu lain. Itulah gitu. Kemudian hadis seterusnya, kata Imam Tirmizi, haddatsana Ishaq bin Mansurin, mencerita akan kami oleh Ishaq bin Mansur. Qala, kata Ishaq, haddatsana Muaz bin Hisham, mencerita akan kami oleh Muaz bin Hisham. Qala, kata Muaz bin Hisham, haddatsani abi, mencerita akan daku oleh bapakku. Siapa? Hisham tu lah. An Qatadah, diriwayatkan daripada Qatadah. An Anas bin Malik, diriwayatkan daripada Anas bin Malik. Ha, jadi masih lagi Anas bin Malik. Qala, kata Anas bin Malik. Ha, nah. Jadi hok ni lebih terperinci lagi menafsirkan hadis Abdullah bin Umar tadi. Mana? Iaitu bila ke Rasulullah ni tiba-tiba nak buat cincin yang seperti itu, tak ada batu permata tu. Nah, digunakan untuk cop tu bila? Sebab apa? Nah, saja-saja ke? Ah, ni. Hadis ni nak menerangkan pula hadis Abdullah bin Umar. Mana? Lamma arada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yaktuba ila al-ajami qila lahu innal ajama la yakbaluna illa kitaban alaihi khatamun. Tengok. Kata Anas bin Malik, lama tatak kala arada menghendakilah siapa? Rasulullah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menghendaki apa? An yaktuba, oleh bahawa menulislah apa surat. Ha? Nabi SAW nak diutuskan surat ilal ajami, kepada orang-orang ajam, bukan orang Arab. Tu dah. Bila tu berlaku tu? Iaitu ba'da suluhil Hudaibiyah, selepas berlaku perjanjian Hudaibiyah fi amis sadisil hijri. Nah, pada tahun yang ke-6 hijrah berlaku suluh Hudaibiyah. Bersuluh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dengan puak musyrikin Mekah. Iaitu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ketika tunya nak bawa apa sahabat-sahabat pergi buat haji ke Mekah. Lalu dihadang oleh puak kafir musyrik. Nah, tak bagi masuk. Kalau tak bagi masuk, kami nak perang. Jangan perang. Ginilah, kita bersuluh, janji damai. Macam-macam lah janji dia tu. Nah. Jadi janji itu kalau tengok-tengoknya, ai, Sayyidina Umar tak puas hati. Nak tahu ni. Sayyidina Umar tak puas hati kalau kira-kira. Tapi Rasulullah tu bijak. Fatonah, bijak sana sungguh Rasulullah. Nah. Walaupun tengok pada surat perjanjian tu nampaknya seperti tidak adil balik Rasulullah. Mana? Kalau orang Islam pergi ke Mekah, tak boleh dihantar balik. Balik-balik ke Mekah tu. Nah, kalau ditangkap, tak boleh hantar ke Madinah. Tapi kalau orang apa musyrikin ataupun orang Mekah pergi ke Madinah, kena dihantar balik ke Mekah. Kenapa tak ada itu di sini? Nampak tak ada. Tapi Rasulullah nampak ada besar apanya? Peluang untuk Islam tu tersebar. Rasulullah setuju. Hatta masa nak janji tu ditulis sahabat tulis dengan nama Nabi Muhammad Rasulullah, orang kafir musyrik tak nak. Suruh buang. Rasulullah akur, buang. Tengok. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tengok. Ini bijak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam menyebarkan Islam. Dan maka ketika tu bersuluh, tak berlaku perang. Tak boleh melakukan peperangan, tapi dilanggar oleh puak kafir musyrik, dilanggar sehingga menyebabkan Fathil Mekah. Itu kena mengaji sirah lah tu, panjang cerita. Dari tempoh perdamaian ni, Rasulullah ambil peluang hantar surat-surat kepada negara-negara luar daripada Arab, negara ajam, untuk menyebarkan Islam. Itu dah.
Atau akhadha da'wat ilallahi ta'ala syaklan jadidan. Jadi Rasulullah ambil peluang nak menyebarkan dakwah agama Islam ni beberapa rupa-rupa yang baru, mana pelbagai kepelbagaian cara Nabi SAW berdakwah. Antara lain Rasulullah mengutuskan surat-surat ilal muluk wal umara yad'uhum ilal islam. Rasulullah atas surat-surat kepada negara-negara ajam, raja-raja, ketua-ketua mereka, untuk diajak mereka itu kepada Islam. Ha. Bila lagu tu qila lahu, dikatakan baginya, ini bagi Nabi SAW. Jadi ada orang cerita ke Nabi, bila Nabi nak minta supaya tulis surat hantar kepada negara-negara ajam, negara-negara yang bukan Arab, untuk diajak dakwah Islam, maka ada orang bagi pendapat, siapa dia ni tak tahulah, barangkali Salman Al-Farisi. Sebab Salman Al-Farisi bukan orang Arab, orang ajam, dia orang Parsi, jadi lebih mengetahui tentang hal ehwal orang-orang ajam. Nah, dah adat-adat orang-orang yang bukan Arab, kerajaan dia tu bagaimana. Lalu dikatakan kepada Nabi SAW, innal ajama la yakbaluna, sesungguhnya orang ajam, yakni raja-raja, umara-umara mereka itu, ketua-ketua mereka itu, sultan-sultan, raja-raja mereka itu orang ajam, la yakbaluna, tidak menerima mereka itu, illa kitaban alaihi, melainkan surat yang ada di atas surat tersebut, khatamun, cok, ada cok, baru mereka terima. Macam sekarang kak, ada alamat kepala surat ke apa itu ni, surat rasmi lah kita kata, daripada persatuan mano, NGO mano, nah, yayasan mano, mana kena ada gitu. Barulah diterima surat tu, diguna pakai. Nah, ada cok pula, lebih baik lagi. Jadi dulu orang ajam, raja-raja mereka, kerajaan mereka tak terima surat, melainkan kena ada cok. Apa? Bila ada orang cerita gitu kepada Nabi SAW, fastana'a khataman. Maka Nabi SAW pun suruh memperbuatkan cincin. Jadi hadis ini menceritakan secara detail pula hadis Abdullah bin Umar tadi. Jadi hadis Abdullah bin Umar itu cerita Rasulullah buat cincin daripada perak. Dia guna untuk cok, dia jarang pakai, gitu ya. Hadis ni pula cerita bagaimana ia boleh Nabi suruh buat cincin perak tu? Kerana Nabi nak sebar dakwah, nak hantar surat kepada ila ghairil arab, irsalur rasail ila ghairil arab. Nak mengutuskan surat kepada orang yang bukan Arab, orang ajam, nak sebarkan dakwah ni kepada orang yang bukan Arab, yang ni orang ajam. Dan perbuatan Nabi ni menunjuk kata bahawasanya dalilun ala umumid da'watin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalil yang menunjukkan di atas meratai dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bukan hanya untuk orang Arab saja Islam ni, bukan. Walaupun Nabi kita orang Arab, nama agama kita Arab, Islam. Salama yaslumu salman wa silman wa salamatan. Nah, bacaan kita dalam sembahyang Arab. Allahu akbar, Allahu akbar kabira walhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Arab tu betul ni. Tapi agama ni bukan khusus untuk bangsa Arab. Bukan. Patu untuk sekalian manusia. Wama arsalnaka illa kafatan linnasi basyiran wa nadhira walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Tidak kami utuskan engkau wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melainkan untuk sekalian manusia. Semua manusia. Tak kira dia Melayu, Cina, Sia, Boya, Amerika, Korea, Utara, Selatan, Afrika, tak ada kira. Sebut kata dia manusia, Nabi itu diutus untuk semua. Jadi perbuatan Nabi ini menunjukkan bahawasanya apa?
dakwah Nabi SAW sudah pun merata idah kepada bukan Arab, walaupun tidak keseluruhan. Nah, tapi perbuatan Nabi ini menunjuk kata bahwasanya Nabi melaksanakan apa yang Allah Ta'ala firman, tidak kami utuskan engkau hai Muhammad melainkan untuk sekalian manusia. Basyiran wa nadhiran, pemberi berita gembira dan berita yang menakutkan. Akan tetapi banyak manusia yang tidak mengerti. Ya, tengok. Jadi antara lain juga apa yang boleh kita ambil istifadah daripada hadis ni, tak ambil lagi hadis ni, cuma nak ceritanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam setiap tindak tanduk, lebih-lebih lagi urusan Islam, urusan menyebarkan dakwah, itu Rasulullah tidak pernah meninggalkan bermusyawarah. Al-akhzu bil musyawarati an-nafi'atu. Nah, buat kerja dengan musyawarah, sepakat dulu, bincang dulu bagaimana begini-begini, itu lebih bermanfaat. Kayak gitu. Cuba kalau Rasulullah tak musyawarah, pakai tulis suruh sahabat Katibul Wahyi tulis, tulis juga dihantar kepada Rom atau pada Parsi atau pada Ethiopia, mana-mana negara-negara bukan Arab. Padahal tidak ada cok, maka surat itu tak akan sampai masuk ke dalam istana, tak akan dibaca di hadapan raja, Kisra, sultan, ketua, dia tak akan baca. Siapa depan gua pintu istana, pengawal buka surat apa ni, tak ada cok, soyok buang tu sampah, kayak gitu. Jadi tak siapa. Bila Rasulullah buat musyawarah, Rasulullah kata aku nak saya pada awah kepada bukan Arab. Nah, nak atas surat kepada orang-orang ajam. Sahabat yang mengetahui tentang ada kerajaan-kerajaan bukan Arab boleh bagi pendapat. Barangkalinya qilalahu ni dikatakan kepada Nabi ni, siapa yang berkata qail? Barangkalinya Salman Al-Farisi, barangkali. Sebab Salman Al-Farisi bukan orang Arab, orang Parsi. Nah, orang ajam dia. Jadi bila sahabat kata ya Rasulullah, orang-orang ajam ni kerajaan dia tak akan terima surat tu melainkan kena ada cop. Rasulullah kata, begitu. Kalau gitu buatlah. Nah, buat apa? Cincin yang diperbuat daripada perak untuk dijadikan cop. Itu ni. Habis itu. Faka'anni anzuru, maka seolah-olahnya aku, kata Anas bin Malik, anzuru aku lihat, ila bayadihi, kepada putih bersihnya, bayadi mana bersih atau putihnya cincin, fi kafihi, pada tapak tangannya Nabi SAW. Jadi bila cincin tu siap Nabi SAW pakai di tangan kanan Nabi, maka kata Anas bin Malik, seolah-olah aku lihat putih. Nah, putih. Nah, pada tapak tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi buat gini. Nah, hak balik hak ada lukisan tu, kalau Nabi tak nak cop, Nabi tutup gitu. Nah, Nabi tak buang gitu. Ke perut tapak tangan. Bila Nabi nak cop, Nabi sengit kan gitu. Nah. Masuk dakwah. Itulah gitu. Nah, habis itu. Dan hadis ni juga menunjukkan bahawasanya Nabi terbuka. Apa terbuka? Yang terima apa sahaja kelakuan ataupun cara yang boleh menyebabkan dakwah Islam tu diterima, Nabi terbuka. Melainkan benda tu haram, baru Nabi tak terima. Betul tak? Selagi mana benda tu tidak ada larangannya, Nabi terima. Setakat nak buat cok, kau baru raja-raja akan baca surat tu, maka Nabi buat. Itu menunjuk kata al-istijabatu ila ayya amalin yuaddi ila al-islamil kafirin. Nah, Nabi memperkenankan, menerima, memperkenan ila ayya amalin, kepada apa-apa amal, apa-apa hijau, yuaddi ila islamil kafir, yang membawa kepada Islamnya orang kafir,
bisyartin dengan syarat alla yakuna muharraman, bahawa kerjaan tersebut bukan kerja yang haram. Ha, kita nak buat konsert nak supaya orang itu masuk Islam, tapi bercampur bau, mana yang halal dengan yang haram? Perempuan laki-laki bercampur bau tak boleh ni, haram, betul tak? Ha, tapi kalau buat apa-apa program yang tidak haram, tujuannya untuk dakwah, ha, maka Nabi tolong timur. Ini boleh difaham daripada hadis. Betul tak? Boleh difaham ini. Karena ada orang ajam gitu. Rasulullah timur, timur asalkan dia boleh dengar dakwah Islam. Ha, gitu. Ha, bukan terus tutup. Ha, tak kira. Kita ikut cara kita. Ha, ikut cara kita. Jawab dia tak sapalah Islam ke negara-negara asing. Betul tak? Ha, samalah dengan aulia, wali-wali dulu masuk ke tanah Melayu berdakwah pun begitu, dengan budaya adat yang tidak bercanggah dengan syariat. Ah, kita berhenti azan dulu lah. الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله بأن محمد رسول لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي سيدنا مولانا محمد الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد باي ها jadi kalau kita tengok daripada hadis ni, nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam istijabah. Al-istijabatu ila ayyi amalin. Nabi menerima kepada apa-apa khijah, apa-apa program, apa-apa cara yuaddi ila islamil kafirin, membawa kepada Islam orang kafir.
Tapi syaratlah, bukan semua diterima, tidak. Bisyartin, dengan satu syarat, alla yakuna muharraman, bahawa tidaklah program tersebut ialah perkara yang haram. Ha, itu cukup. Jadi selagi mana bukan perkara yang haram bil qata'i, haram dengan putus, nah, maka selagi itu boleh digunakan untuk jadi media dakwah. Ha, Facebook bukan orang Islam buat. Nah, TikTok bukan orang Islam buat, betul tak? Ha, Telegram, Instagram, YouTube, okey. Ha, kalau kira kak, ai tak ada ni dalam nabi-nabi tak guna ni. Oh, tak payah guna. Ai tak sidik itu. Nah, tak sidik itu. Nah. Buat dulu tak ada Facebook, tak ada ni, surat khabar. Ha, surat khabar tu. Nah. Mana ada zaman nabi kilas surat khabar? Itu ni. Sebar-sebar surat khabar, risalah, tak ada zaman nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau dengan sebab surat khabar boleh tersebar dakwah, Facebook boleh tersebar dakwah, YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, macam-macam media, maka Islam menerima al-istijabatu ila ayyi amalin, diterima apa-apa sahaja program yuaddi ila islamil kafirin, yang membawakan Islamnya orang-orang kafir, bisyartin, dengan syarat alla yakuna muharraman. Maka sebab tu para pendakwah dulu, lebih-lebih lagi awliya utisa'ah, wali sembilan dia panggil, ataupun dikenal dengan bahasa Jawanya wali songo. Ah, cara dakwah dia tu bagai-bagai. Antara yang paling masyhur dakwahnya ialah Sunan Kalijaga. Ah, itu masyhur pasal dakwah dia tu dengan seni. Ah, dia tahu orang minat seni. Gamelan tak gamelan, dikir dan sebagainya. Pasal tu wayang kulit ni daripada Fatoni sampai ke Jawa, lalu ke Kelantan, Kedah, mana, semua sama. Betul tak? Ada seni wayang kulit. Ni tak boleh nak claim. Malaysia tak boleh claim kami punya seni. Indonesia tak boleh nak claim. Eh, kami punya seni ni. Mana boleh claim? Belum wujud Malaysia Indonesia tu. Tok Sunan Kalijaga guna dah untuk dakwah. Pasal itulah Raden Masyahid atau Sunan Kalijaga ni dikenal dengan gelaran Syekhul Malaya, Syekh Melaya. Pasal apa? Tempat kita ni kenal dengan Syekhul Malaya. Di Jawa dikenal Sunan Kalijaga, nah, penjaga sungai. Nah. Dan dikenal juga dengan Syekhul Malaya di sana pun. Pasal dakwahnya mula daripada tanah Melayu Fatoni sampai semenanjung tanah Melayu sampai ke tanah Jawa. Itu dakwahnya apa? Oh, bukan memaksa masuk Islam. Kena yang bengih ya, dengan cara seni. Seni gamelan, seni dikir, seni wayang kulit. Sehingga orang kita ni minat. Boleh pergi masuk. Lama-lama masuk Islam. Mudah. Nah, itu cara pendakwah-pendakwah dulu. Mereka menggunakan apa-apa sahaja media, medium, cara, program, asalkan perkara itu tidak haram bil qata'i, tidak haram dengan putu. Ha, kalau haram dengan putu tak bolehlah. Seperti ikhtilat laki-laki perempuan, bercampur bau, nah, mabuk-mabuk, arak. Kita nak bagi dia masuk Islam, kita kena jemput dia hidang arak. Hai, tak boleh itu. Itu haram bil qata'i, nah, hidang babi panggang. Hai, tak boleh itu. Itu haram bil qata'i, nah. Ha. Jadi selagi mana perkara itu tidak haram dengan putus, kalau boleh digunakan untuk dakwah, guna. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam terima saja. Nah, asalkan surat seru kepada orang masuk Islam sampai di hadapan raja-raja Ajam. Nah, Ajam artinya kullu man la yafhamu lugah arabiyyah. Tiap-tiap mereka yang tidak memahami bahasa Arab atau faham tapi dia tu ghairul Arab, bukan orang Arab. Hatta musta'rabah pun tidak. Nah, itu. Habis. Kemudian kita akan sambung pula nanti insya-Allah lepas raya lah. Nah, ini nak masuk puasa dah. Nah, sebulan puasa, sebulan raya, dua bulan cuti. Nah.
Kita akan masuk hadis yang ke-91 daripada sekalian hadis, dan hadis yang ke-6 daripada hadisul bab, iaitu apakah yang ditulis pada cincin Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diperbuat daripada perak yang Nabi gunakan untuk yakhtimu bihi, gunakan cok dengan cincin tersebut. Ada tulisan? Tu kana naqshu khatimi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Muhammadun, satu satrun, satu garis, satu permulaan ayat di bawah Muhammad, kemudian Rasulun, kemudian Allah. Dia baca daripada bawah Muhammad, Rasul, Allah. Gitu. Bukan Allah, jangan baca ke atas. Itu sesak. Allah, Rasul, Muhammad, sesak. Apa tu apa dia tulis Allah di atas? Saya baca mula pada bawah. Li ta'zimi ismillah. Ismillah apa? Li ta'zimi ismu zatillah. Gitu. Li ta'zimi ismi zatillah. Kerana nak membesarkan nama zat Allah Ta'ala. Mana? Nama zat bagi Allah apa? Allah. Maka ditulis tu daripada atas. Allah, Rasul, Muhammad. Jadi bacanya daripada bawah. Muhammad, Rasul, Allah. Nanti saya bawa contoh cincin tu. Ada je cincin tu orang bagi ni. Contoh cincin. Cincin tu tak ada dah. Nah, mana ada dah cincin asli tu, tak ada dah. Zaman Sayyidina Uthman kalau tak silap, jatuh dalam satu telaga. Tak jumpa siapa kesudah dalam telaga tu dah. Cincin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dibuat sebagai cok tadi tu. Jatuh dari telaga zaman Sayyidina Uthman bin Affan kalau tak silap. Jadi khalifah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita sambung semula pula. Qala al-Hafiz Imam Tirmizi haddatsana Muhammad ibn Yahya qala haddatsana Muhammad ibn Abdullah al-Ansari qala haddatsani abi an Sumamah an Anas ibn Malik qala kana naqshu khatami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Muhammadun satrun wa rasulun satrun wallahu satrun wallahu a'lam wa ilmuhu adam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ajlihi wa ajlihi ma 'alimtu minhu wa ma lam na'lam, wa nas'aluka al-jannata wa ma yuqarribu ilaiha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqad, wa na'udzu bika minan nar wa ma yuqarribu ilaiha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqad, wa nas'aluka min khairi ma salaka 'abduka rasuluka nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allahumma faqqihna 'ilma asy-syari'ati والمعرفة والطريقة والحقيقة واستعملنا بها بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.